Dalam hati kita yang luas ini kita masukkan rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebut pasal cinta ni jangan main-main. Hanya kerana cinta saja itu boleh menyebabkan kita jumpa Rasulullah dan masuk syurga bersama Rasulullah sebab cinta je. Ada satu ketika seorang Arab Badui datang jumpa Rasulullah, "Ya Rasulullah." Arab Badui kan datang jumpa Rasulullah, "Ya Rasulullah, bila kiamat?" Kalau bahasa kita kiamat ni bila Nabi Muhammad, ya Nabi Allah, bila kiamat? Engkau duk cerita pasal kiamat, ayat Quran banyak mana pasal kiamat, hadis Nabi banyak mana pasal kiamat. Yang duk cakap-cakap pasal kiamat ni bilanya kiamat? Dia tanya. Nabi kan walaupun ditanya soalan macam tu, kalau saya lah ditanya, "Ustazah, kiamat bila?" Macam tu kan? Ada tanya soalan macam ni. Mana saya tahu? Betul kan? Rasulullah pun tak tahu. Jadi Rasulullah jawab apa? Rasulullah jawab balik dengan soalan. Apakah persiapan kamu untuk bertemu dengan kiamat? Kamu dah bersedia ke? Kamu buat persiapan apa? Arab Badui ni jawab, "Ya Rasulullah, aku tak ada apa-apa ya Rasulullah. Melainkan dalam hatiku ada rasa cinta kepadamu ya Rasulullah." Tahu tak apa jawapan Rasulullah? "Anta ma'aman ahbabta." Anta ma'aman ahbabta. Kamu akan bersama dengan orang yang kamu cinta. Sebab itu hadis Nabi yang lain lagi Nabi sebut, sesungguhnya manusia itu akan menjadi hamba kepada apa yang dia cinta. Siapa yang mencintai Allah akan jadi hamba Allah. Siapa yang mencintai Rasulullah akan jadi umat Rasulullah yang terbaik. Siapa yang mencintai harta, dia akan jadi hamba kepada harta. Siapa yang mencintai hiburan, dia akan jadi hamba kepada hiburan. Waktu hidup dia, jadual hidup dia diatur dengan hiburan. Sepatutnya Allah dah sedia jadual lama. Jadual hidup kita sebenarnya diatur oleh solat. Subhanallah, sebenarnya aturan hidup kita Allah dah buat cantik sangat. Setiap perubahan waktu solat berlaku perubahan secara fizikal, emosi, semua akan berubah sama. Sebab ketika itu alam berubah warna mengikut waktu solat. Pakar kaji alam mengkaji apabila setiap kali berlaku perubahan waktu solat, azan berkumandang pada tempat-tempat itu, alam juga mengeluarkan warna energi yang sangat hebat. Kalau subuh tu warna biru muda. Kalau duha tu warna hijau. Hijau ni memang frekuensi dia adalah rezeki. Lepas tu pergi kepada waktu zuhur. Zuhur alam bertukar menjadi warna kuning. Energi yang dikeluarkan sangat power untuk keceriaan. Walaupun sedih tapi dia tetap bahagia, dia tak cerik. Energi tu mesti diambil seawal waktu solat. Sebab energi ini akan berkurang sebab nak masuk energi lain pula. Sebab itu kalau kita tengok orang Cina kan dia ada buat apa tu? Tai Chi pagi-pagi subuh tu kan. Kalau kita tengok pergerakan dia tu tak ada berpeluhnya. Macam ni ha, macam tu, macam ni. Dia ada lagu dia tu. Saya pernah belajar juga, saya belajar pasal buah. Dia buat macam mana? Dia buat macam ni. Dia kata, "Sebiji buah tembikai diletak di atas meja." Dia ada lagu dia semua. Dia ada tu, mentera-mentera dia. "Ambil pisau, belah. Ambil pisau, belah." Kan dia bergerak macam tu. Ini sebab saya bunyi suara. Tapi dia tak, dia feel je. Kalau saya tak sebut, ya. "Sebiji buah tembikai di atas meja. Ambil pisau, belah. Satu untuk kamu, satu untuk kamu, satu untuk kamu." Kan kita nampak dia bergerak macam tu ni. Ada lagu semua. Saya tengok dan saya kaji. Bukan kaji sangat, tapi saya jenis minat macam tu. Diorang buat apa, pergerakan tu apa, kenapa? Kita akan jumpa dalam buku tabib Cina, perubatan-perubatan Cina. Mereka percaya hasil kajian mereka, pada awal subuh, seawal pagi, energi yang keluar sekian-sekian, gelombang yang keluar sekian. Alam mengeluarkan energi tertentu. Alam ni kan ciptaan Allah. Energi tu pun ciptaan Allah. Maka mereka perlu buat pergerakan sekian-sekian untuk menyerap tenaga tu. Dan kita dah ada solat subuh. Kita ada qiyamul lail. Zuhur sekian, asar sekian. Asar warna orange, maghrib warna merah. Bila malam tu masuk biru muda apa semua. Ini cerita lain. Ada orang jemput saya, "Ustazah, nak buat teraputi solat." Solat kita cakap di sudut terapi. Bagaimana solat sebelum solat sedih, solat lepas solat kita ubah energi kita, kita jadi bahagia walaupun benda sedih tu tak settle lagi. Sebelum solat stres, masa solat keluar pada solat berubah terus energi kita. Sebelum solat penat, lepas solat sehat, kuat, cergas. Sebab itu Nabi sebut kepada sahabat baru balik daripada pegang perjalanan jauh penat ni, Nabi kata, "Arihna bis solah." Mari kita rehat dengan solat. Kita pula terbalik, rehat dululah nanti semayang. Balik penat kan, rehat dulu nanti semayang. Nabi kata arahna bisolah, mari kita rehat dengan solat. Sebab itu Nabi bersabda, as-salatu imaduddin faman aqama faqad aqamaddin wa man taraka faqad hadamaddin. Solat itu tiang agama dan tiang kehidupan, tiang hidup, nak didirikan hidup. Barang siapa yang mendirikan solat, ibarat mendirikan hidupnya dan mendirikan agamanya. Barang siapa yang meninggalkan solat, dia sedang meruntuhkan agama dan hidupnya sendiri. Subhanallah. Allah ya salam yang maha menyembuhkan. Allah ya qawi ya aziz ya matin. Allah yang maha kuat, yang maha perkasa, yang maha teguh. Saya kan selalu orang tanya, Ustazah tak penat ke ceramah pagi petang, pergi sana pergi sini jauh? Anak ramai. Saya nak jawab soalan ni, dah ramai sangat orang tanya tapi saya tak jawab. Kalau orang tanya Ustazah macam mana Ustazah uruskan rumah tangga, sebenarnya rumah saya tangga saya pun tak terurus. Maksudnya saya sini tak terurus. Kita tak mampu nak menguruskan rumah tangga kita. Yang menguruskan rumah tangga kita siapa? Allah. Allah apa? Nama Allah ya barik. Allah yang maha mengurus. Allah ya barik. Saya nak share satu ni je. Kalau ibu-ibu tak dapat apa-apa ceramah hari ni, yang dengar ke suami ke isteri ke, kalau kita rasa kita yang menguruskan rumah tangga kita, kita uruskan anak cucu kita, uruskan tangan kaki kita sangat terhad. Kita tak mampu urus. Tapi kalau kita serah kepada Allah, Allah maha berkuasa. Cara Allah urus sangat sempurna, sangat bijaksana. Setiap pagi lepas subuh ataupun sebelum subuh, terlupalah lepas subuh, bila-bilalah asal awal pagi, ibu-ibu sekalian. Amalkan zikir Allah ya barik. Ba alif ra ya hamzah. Barik. Allah ya barik. Maksudnya ini nama Allah Asmaul Husna ni, ya barik ni. Ya barik maksud dia Allah yang maha mengurus, Allah yang maha mentadbir, Allah yang maha mengatur. Ulang 40 kali. Allahumma tu depan je, lepas tu ya barik, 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 sampai 40 kali. Kita tutup dengan doa, ya Allah, aku serahkan hidupku, anak-anakku, suamiku dan seluruh kehidupanku untuk diaturkan oleh-Mu ya Allah, untuk diuruskan oleh-Mu ya Allah. Kita buat penyerahan tu pagi-pagi hari ya Allah. Lepas tu bukan kita duduk diam tunggu semua diuruskan, tidak. Kita lepas tu apa yang berlaku ibu-ibu sekalian, kalau kita buat setiap pagi macam tu, kita buat penyerahan, Allah akan bersama dengan kita setiap saat. Kemudian kalau ada apa-apa masalah, mesti ada jalan terus penyelesaian. Percaya ke tak percaya ke, buat, nanti baru percaya. Ada orang tanya, ya ke Ustazah, jadi ke? Tak percaya. Bukan saya cakap tak percaya tak payah buat. Tak, saya nak cakap percaya ke tak percaya, tolong buat, amalkan setiap pagi, nanti baru terkejut dengan hasil dia. Sebab apa? Kita ni selalu berpagi-pagi kita rasa kita yang uruskan hidup kita. Tu yang kita marah-marah tu. Mak nak kejutkan semua. Bila nak bangun sendiri ni? Sama je dengan bapak kamu. Mak juga yang kejutkan dia. Oh, contohlah kan. Na'udzubillah min zalik. Lepas tu mak juga nak buat ni, mak nak juga. Kita rasa kita semua yang buat. Tapi bila kita buat penyerahan diri kepada Allah, Allah akan bantu urusan kita. Tiba-tiba anak kita tu yang nama kening apa ni malas tu, tiba-tiba dia pula tanya, Umi nak tolong apa? Umi nak buat apa? Umi kita orang buat operasi pagi ni. Sebab Allah yang atur semua tu. Tiba-tiba elok je. Subhanallah. Sebab kita rasa kita yang atur. Okey baiklah pagi ni nak kemas ni. Ah ni kemas sana, ni kemas sini, ni kemas sini. Bila kita rasa kita yang atur, hati tu kalau tak dibuka oleh Allah anak kita, dia tak akan buat. Tapi bila kita kata ya Allah aku serahkan kepadamu ya Allah untuk diaturkan, diuruskan Allah, kemudian Allah akan atur satu persatu. Bahkan kalau ada masalah pun pagi tu ataupun tengah hari, tiba-tiba ada orang marah-marah kita, kita tak akan jadi marah. Kita akan kata apa? Allah yang aturkan, dia marah aku hari ni. Faham tak? Tapi kalau ada orang buat salah, contohlah janji pukul 2 datang pukul 3, nak marah tak? Nak marah tak? Kalau dah lambat sejam, marahlah. Takkan tak marah, marah kan? Lambat sangat ni. Bukan lambat 1 minit ni, 1 jam ni. Aku tunggu kat sini ni. Tapi kalau dah biasa zikir, ya barik, ya barik. Tahu tak? Walaupun dia lambat tak apalah. Allah ya barik. Allah yang maha mengaturkan. Kamu datang lambat ni juga aturan Allah. Sementara kamu datang lambat tadi, saya sempat habis 1 juzuk. Saya sempat update Facebook. Saya sempat itu, sempat ini. Nak cakap bila Allah atur hati kita ni, bila kita rasa Allah yang atur, bukan kita yang atur, kita akan rasa tenang. Tapi kalau kita rasa kita yang atur, saya tunggu sini daripada pukul 2 lagi, kenapa lambat sangat? Kita rasa kita yang atur hidup kita, kita rasa kita yang atur manusia tu. Sepatutnya awak yang datang awal daripada saya. Ha, macam tu kan? Tapi bila kita sebut ya barik, ya barik yang maha mengatur, apa pun berlaku kita akan rasa tenang. Subhanallah. InsyaAllah, mudah-mudahan.